warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati Tuan Pengerusi Majlis Yang Berusia Tuan Insinyur Rosli Dedros, Naib Ketua UMNO Bahagian Pucung, Ustaz Azmir Yuzaimi, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian Pucung, rakan-rakan kepimpinan yang ada di sini, Pak Ali, Saudara Eli, Saudara Azmi yang mewakili JNB, Saudara Azmi seorang lagi. Dia ada dua Azmi ini. Satu Azmi yang pakai baju satu Malaysia, yang satu lagi Azmi yang pakai baju warna biru. Saudara Azhar yang memakai baju warna merah, Baju Sahak, Ketua PDM bagi kawasan ini, dan semua pemimpin-pemimpin, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Ilahi. Alhamdulillah, hari ini kita dapat bersama-sama dalam satu perjumpaan kita yang dikatakan program mesra bersama kita dalam nak memberikan apa orang kata sedikit-sedikit sumbangan dalam program kembali ke sekolah, ataupun dalam bahasa orang putihnya back to school, untuk anak-anak kita. Contohnya dia ada bank sekolah yang boleh diisi buku-buku. Tetapi dalam masa yang sama, saya sangat berterima kasih kepada kepimpinan di sini, khususnya tokoh-tokoh pemimpin, di antaranya Pak Ali, Edi, Azmi dan juga Azhar, kerana bersedia untuk menjalinkan hubungan demi perjuangan masa depan kita, negara yang kita cintai ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sudah barang tentu perjuangan ini tidak akan putus selama-lamanya. Bahkan orang selagi hayat di kandung badan, selagi itulah nadi kita terus berdenyut seluruh badan untuk menggerakkan, bahawa seperti yang kita nyanyikan dalam lagu UMNO tadi, tidak ada parti yang lain di dalam negara kita ini, UMNO Barisan Nasional lah yang akan memajukan negara kita ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kawasan Enggang, kenapa pula dipilih pangsa Puri Enggang, sejenis apa nama burung enggang? Mengapa ni burung enggang? Burung enggang macam mana bentuk burung enggang? Dia ni mempunyai satu kaligus sejarah burung enggang ni. Dia punya visi ni jauh ke hadapan. Jauh ke hadapan visi burung enggang ni. Kalau kita tengok daripada segi kajian ni, kepada burung-burung, burung enggang ni dianggap sebagai mempunyai visi yang cukup panjang. Dan dia ini bermula dengan kepayahan dan kesusahan dia. Itu sebab bila burung enggang, kalau nak dibandingkan dengan burung-burung yang lain, sama ada burung nuri, burung belatuk ke burung jelatik, yang mendapat peranan utama ialah burung enggang. Itu sebab sesuailah dalam kawasan ini, bila mana pembangunan strategik di Bandar Kirara ini yang mempunyai pembangunan yang berimbang, yang diwujudkan oleh dasar-dasar Barisan Nasional ketika itu, tiap-tiap pembangunan mesti ada 40% daripadanya adalah rumah kos rendah dan kos sederhana rendah. Itu sebab hari ini di Bandar Kirara, dengan
pembangunan yang begini hebat, tetapi masih tidak lupa di kawasan ini mempunyai rumah-rumah ataupun persepuri seperti ini. Tetapi malam pada hari ini, setelah kita bangkitkan selama 3 tahun, mana polisi ini untuk membantu rakyat-rakyat yang masih memerlukan rumah-rumah seperti ini? Jawapannya, hari ini terpampar di surat khabar Utusan Malaysia, baru ada jawapan dalam rangka PKNS sendiri. Masa depan akan juga mewujudkan rumah-rumah seperti ini. Itu setelah dibangkitkan. Tetapi sebenar-benarnya dia mempunyai, tidak ada langsung perancangan-perancangan seperti itu. Inilah kelemahan-kelemahan yang sedang berlaku. Dan mari kita lihat, dan kita nak supaya pengwujudan daripada 2 cawangan UMNO kepada 2 cawangan UMNO lagi yang mempunyai 4 cawangan akhir di sini, mari kita suarakan hasrat dan cita-cita ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sudah barang tentu banyak isu-isu ataupun permasalahan yang dibangkitkan sekarang. Cerita pasal air umpamanya. Betul lah, alhamdulillah, terima kasih kepada kerajaan negeri dapat bagi air subsidi sebanyak 20 liter padu air. Lebih kurang berapa? Sebulan 9 ringgit ke? 11 ringgit 40 sen. Alhamdulillah, terima kasih. Tetapi ini jangan dijadikan satu isu bahawa seolah-olah pemberian subsidi air sudah menyelesaikan segala-galanya. Sudah menyelesaikan segala-galanya. Tengok iklan-iklan di mana-mana papan tanda yang saya lihat, seolah-olah kerajaan negeri nak menyalahkan kerajaan persekutuan bahawa kadar tafsiran air itu adalah tanggungjawab kerajaan persekutuan. Dia tulis itu 37% air naik tolak. Dia tulis. Lepas tu 20% meter padu air percuma sokong. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak nyatakan kat sini. Lepas tu ada pula gambar budak tengok kepala paip tu. Menung aja dia tengok kepala paip tu. Apa sal pula dia tengok kepala paip tu yang menung je. Konon-kononnya nak mengabarkan sedihnya kalau air tu naik. Saya nak nyatakan kepada tuan-tuan, ini adalah satu pembohongan besar oleh kerajaan negeri. Tanggungjawab untuk nak menaikkan kadar air ataupun tidak adalah tanggungjawab kerajaan negeri. Sebagai contoh, mengapa kerajaan Kedah? Kerajaan Kedah tu dipimpin oleh siapa? Seangkatan dengan dia oleh Pakatan Rakyat, cuma di sana dipimpin oleh menteri besarnya orang PAS. Kenapa? Tarif air di negeri Kedah baru-baru naik. Di Kedah naik. Kenapa menteri besar dan kerajaan negeri Kedah mengizinkan tarif air ini naik? Di Pulau Pinang, DAP yang jadi ketua menteri pun kadar tarifnya air itu naik. Kerajaan DAP, ketua menterinya DAP, naik. Mana lagi? Di Johor, kerajaan Barisan Nasional pun dia nak naikkan kadar tarif air, naik juga. Kerajaan negeri. Di Perak nak naik, tak jadi. Kerajaan negeri tak setuju, tak jadi. Perak juga dipimpin menteri besarnya oleh Barisan Nasional, tak jadi. Tarif naik, tak setuju. Begitulah juga di Selangor ni. Kalau kerajaan negeri tak setuju, tak setujulah tarif air itu dinaikkan. Jangan jadikan ini satu pembohongan yang paling besar. Bohong saja pada rakyat nak buat apa, nak ambil kepentingan politik. Lepas tu mengajak rakyat berharap pula. Berharap ke istana negara nak jumpa dengan agung, seolah-olah wah, ni kerajaan persekutuan nak naikkan kadar tarif air. Kata yang menjadi ketuanya menteri besar Selangor pula tu. Ni menteri besar Selangor ni, dia faham tak kerja dia? Kalau tak faham, jangan jadi menteri besar, berhenti. Kalau dia tak faham tugas dia dan tanggungjawab dia tu, jangan jadi menteri besar. Nak buat apa mengajak rakyat kudu pilih? Berbendung-bendung datang.
berbas-bas entah datang daripada mana, dihayak ke masjid negara, daripada masjid negara nak berangkat. Lepas tu bila polis marah, lah polis tak betul. Nah, tapi dia berangkat bukan ada permit, tak ada permit, tapi dia kata polis tak betul. Nah, semua nak melangkaui undang-undang. Kadawan rakyat baru kena gantung, kena gantung ada yang lawan, bukan macam kerajaan di Selangor termasuk saya ni. Kena gantung 6 bulan, 1 tahun tak ada yang lawan. Ni kerajaan negeri buat ni. Kerajaan negeri Selangor gantung wakil rakyat Selangor 5 orang. Dr. Her setahun tanpa elaun, Pak Wang lagi 6 bulan tanpa elaun. Ini Datuk Seri Anwar Ibrahim baru kena gantung 6 bulan. Ada elaun pula tu bergagak macam tak tentu. Yang saya ni pula kena potong elaun 1,500, tak ada pun bergagak-gagak ajak tuan-tuan. Kalau berani jom bergagak. Dapat 500, 1,500 saya pulangkan bagi seorang sikit dia singgah lupa saya. Tak ada pun. Kenapa? Kerana kita menghormati peraturan dan undang-undang dalam negara kita. Siapa yang tak menghormati keundangan, kedaulatan undang-undang kita? Rukun negara ni, 5 perkara rukun negara. Perkara yang ketiga ialah kedaulatan undang-undang. Kalau kita tidak menghormati kedaulatan undang-undang, siapa lagi yang nak menghormati? Negara akan hancur kalau rakyatnya dibawa tidak menghormati kedaulatan undang-undang negara kita. Bayangkan kalau besok dia jadi Perdana Menteri, ada orang yang lebih hebat sikapnya daripada dia, macam mana dia nak kawan? Tapi barang-barang dielakkan supaya dia tidak akan jadi Perdana Menteri Malaysia ini, orang seperti Dato' Seri Anwar Ibrahim. Saya sebut seperti itu. Ini kawan-kawan yang dekat sini ramai-ramai yang menyokong DAP, baik orang Melayu, baik orang Cina, baik orang India. Ini saya nak sebut ni. Dengar ni baik-baik. Betulkan sebuah kejap, geram. Dengar ni, sama ada tak kira orang Melayu, orang India, orang Cina ni, yang nak menyokong DAP baik, yang nak masuk PKR ni. PKR ni parti dia dah tunggang langgang lah. Yang keluar ahli parlimen dia pun dah beramai-ramai dah. Ahli Dewan Undangan Negeri pun yang keluar dah ramai dah. Yang kita ni punya yang sangat nak masuk ni pasal mesuarat, bergaduh, berpaling kursi, bertumbuk. Yang itu tak betul, ini tak betul, tak ada demokrasi. Dulu dia kata kita tak ada demokrasi dalam pemilihan. Hari ini terbalik pada dia. Pergi berharap, sampai berhari-hari berharap ke pejabat tu, kata tidak ada demokrasi, pemilihan tak betul, bergaduh, bertumbuk. Ini parti PKR. Yang kita dekat luar, tak usah ikut dia nak bertumbuk-tumbuk. Tengok parti itu macam mana. Katanya nak ada apa, keadilan. Tapi presiden dia siapa? Isteri. Penasihat siapa? Suami. Anak siapa? Nak presiden. Kekasih dia timbalan presiden. Orang India kata, wah keadilan. Saya nak tanya dengan orang India, kawan-kawan saya ni, mana ada nak presiden daripada orang India? Kalah habis dah. Kalau betul-betul dia niat dia betul, bagilah orang India pula jadi timbalan presiden. Kena naik presiden. Orang Cina jadi timbalan naik presiden. Ini tidak. Penasihat suami, presiden isteri. Ah, kalau dah macam itu, bincang dalam kelamu sudahlah. Kekasihnya timbalan, anaknya jadi naik. Wah, tak apa lagi. Pasal apa ini berlaku dalam pikiran tuan-tuan dan puan-puan? Pasal apa? Pasal apa? Pasal dia ada satu perkara yang dia harus pertahankan, bahawa masalah pribadi dia. Kalau dia tak jadi presiden ataupun Perdana Menteri, dia tidak akan dapat mempertahankan hal pribadinya. Tahu tak apa dia hal pribadinya? Tahu ke tak tahu? Kalau tahu, okey, saya tak payah beritahu. Tapi kalau tak tahu, saya boleh bagi tahu. Tak tahu, saya bagi tahu. Senang aja. Ni kes yang terbaru pasal Saiful. Masuk mahkamah, keluar mahkamah, masuk mahkamah, keluar mahkamah, tak setuju dengan hakim, suruh tukar hakim. Mudah aja. Kalau siapa yang jadi hakim yang nak mengadili dia, hakim ni tiap bagus.
Tu kok, senang lo. Kalau saya pun macam tu juga boleh. Tuan-tuan besok pergi ke hakim, kalau kena apa-apa, saya tak setuju hakim ni. Tukar. Ha. Boleh? Sebab apa? Anak baik dah buat macam tu. Tapi mana boleh buat macam tu? Tak boleh. Ada peraturan undang-undang. Oh, tak boleh, salah. Saiful bersumpah dengan nama Tuhan, bismillahi wa billahi wa tallahi, junjung Quran. Dia kata tak betul. Cuba kita cabar dengan dia pula. Kalau Saiful sumpah tak betul, kita minta Datuk Seri Anwar di hadapan rakyat kumpul di Stadium Merdeka. Kalau tak Stadium Merdeka, cari stadium yang paling besar. Siapa? Stadium Dalil. Kalau tak ada lagi masjid yang paling besar, cari masjid yang paling besar. Mana? Satu dunia. Mana dunia? Masjidil Haram, kita bergerak ramai-ramai. Dia belanja kita. Tunjukkan dia sumpah yang betul. Bahawa Saiful sumpah salah. Ini sumpah yang betul. Bismillahi wa billahi wa tallahi, saya tak melakukan, cukup. Kenapa dia tak buat sampai sekarang? Yang sembahyang hajat bukan main lagi ramai. Tetapi daripada hari ke hari, masalah melanda kepada diri dia. Tengok sorang-sorang bagi pendedahan. Sorang-sorang bagi pendedahan. Yang terbaru, adik Azmin Ali Umi Halkildar. Cuma fikirkan dalam daripada segi logik kita sendiri. Daripada logik kita sendiri. Keluarga Azmin Ali, cuma Azmin Ali saja yang tidak terbabit. Tapi keluarganya menyarankan semua keluarganya. Keluarga Azmin Ali semua, mak dia, kakak dia, abang-abang dia, adik-adik dia, menyarankan supaya Azmin kembalilah ke pangkal jalan dan bertaubatlah. Tetapi malang ada di antaranya. Satu keluarga minta supaya perkara itu dibuat, tetapi cakap Azmin juga yang laku daripada keluarga dia. Cuba kita fikir yang matang-matang. Mengapa keluarga dia buat begitu? Mestilah ada yang tersurat dan tersirat. Kalau tidak, takkanlah satu keluarga nak tengok anak begitu. Nak tengok anak seperti itu, sudah barang tentu jauh sekali. Tetapi malang bila Azmin bercakap, orang percaya. Tapi keluarga Azmin yang ramai bercakap, orang tak percaya. Ini PKR. Ini PKR kenapa? Kerana nak menutup apa saja masalah yang sedang dihadapi. Pertama presidennya. Itu sebab saya pun heran macam mana Tan Sri Khalid ni yang jadi Menteri Besar. Tan Sri Khalid ni yang jadi Menteri Besar. Dia ni kan kira, ialah kita pernah kenal nama dia sebagai apa? Pengerusi PUNB. PNB ke PUNB? PNB yang menubuhkan Amanah Saham Bumi Putra, yang menubuhkan Amanah Saham Nasional dan yang menubuhkan berbagai-bagai agensi. Kita tahu dia seorang pakar ekonomi yang baik ketika itu. Tetapi dalam mana dia tak baik, dia lantik juga pengunasihat ekonomi di Selangor. Yang saya heran, ahli parlimen tempat lain ni, orang Pinang, orang Kuala Pinang, dia lantik jadi penasihat ekonomi di Selangor. Tu sebab rosak binasa ni. Mana tak rosak binasa? Dia bukan nak gunakan untuk membangunkan ekonomi, nak membantu rakyat. Sebenarnya tidak, nak membantu politik dia je. Politik dia je. Tak percaya tengok, asyik berpolitik dia siang malam pagi petang. Kulu kile politik, kulu kile bercakap politik, kulu kile bercakap politik. Pasal lain di politik kan. Bila tanya pasal pelajaran nak bantu anak-anak, dulu dia kata anak-anak yang nak masuk universiti tak kira lah. Asal nak masuk universiti, sama ada universiti awam ke universiti swasta, asal masuk universiti. Yayasan Selangor nak bantu. Berapa? RM1,000 kepada anak-anak. Saya tanya orang pada kirara ni lah, yang masuk universiti anak-anak ni, ada tak dapat bantu daripada Yayasan Selangor? Ada tak? Yang ramai jumpa saya adalah tak ada pun yang berjumpa nak minta apa bantuan daripada Yayasan Selangor. Tetapi yang kita dengar, Yayasan Selangor buat perayaan majlis makan malam belanja sampai 300 ribu ringgit. Jemput Sultan. Sultan makan 20 ringgit je, kenapa habis 300 ribu? Itu sebab Sultan pun fikir, aku ni makan tak sampai 100 ringgit pun. Apa yang aku makan sampai 300 ribu tu? Oleh kerana itu,
dia pun fikir, dia pun tahu bahawa ramai anak-anak ataupun rakyat negeri, rakyatnya di Selangor ni belum lagi dapat bantuan persekolahan, bantuan daripada Yayasan Selangor. Dia pun rasa tekilan. Itu sebab dia tak nak datang dalam perayaan itu. Elok kalau yang 300 ribu itu dibagi kepada rakyat. Karena apa dia kata? Nak merayatkan ekonomi. Nak apa lagi? Bila sebut rakyat, kedaulatan rakyat, ketahanan rakyat. Saya pun tak tahu lah bahasa-bahasa itu. Pasal bahasa dia bukan bahasa kita. Tetapi malam buat perayaan itu satu 300 ribu majlis makan malam. Ini ketuhanan memancing membelanjakan 180 ribu untuk ketuhanan mancing. Mancing ikan apa yang sampai 180 ribu ni? Jenis apa punya ikan ni? Ada ke ikan emas betul-betul emas tu? Bila dapat betul-betul orang yang dapat tu boleh kaya raya. Pancing dia dapat seekor, jual terus kaya raya selama-lama. Itu belilah kursikan ikan tu satu ekor 100 ribu pun tak apa. Siapa dapat pancing ikan tu, dia jual boleh dapat kaya raya. Tak apa, ini 180 ribu pertandingan mancing. Tak apa jenis ikan yang dia beli pun kita tak tahu. Itu belum lagi tuan-tuan yang lain-lain PKNS. Ini patut tadi Pak Usir di Timur Menantu patut minta dengan Tasikalaya duit. Saya nak cakap dengan Pak Usir tadi, lepas ni kita buat surat minta dengan Tasikalaya. Anak dia kahwin, minta sumbangan daripada kerajaan lagi 100 ribu jangan banyak. Pasal apa? Pasal PKNS menyumbang kepada orang, semua orang tahu siapa orang dia. 500 ribu untuk majlis perkahwinan ni. 500 ribu, setengah juta untuk majlis perkahwinan, sumbangan 500 ribu kepada siapa? Apa? Angkasawan negara. Pada angkasawan negara. Cik Muzaffar kahwin. Dia kahwin. Tak kasi Azhar lagi yang sebelah daripada Cik Muzaffar. 500 ribu dibaginya, nak buat apa tu? Tak kahwin macam tu. Kalau gitulah, saya sarankan kepada anak-anak muda di sini, nak kahwin tolong jumpa Menteri Besar Selangor. Minta dia tu sah banyak-banyak, 500 ribu banyak. Minta sikit je 100 ribu. Belanja kahwin 10 ribu, 90 ribu simpan. Berani tak berani? Tak akan terbuatnya kerajaan negeri Selangor. Ini yang saya katakan. Dia hanya politik. Politik semata-mata. Nak bercakap yang itu, semua cakap politik. Ni datang kemari ni besok, tak percaya tengoklah besok. Wah, kita pula kata tak betul. Dia pula cerita macam tu, macam ni. Tapi bila selesai masalah ini, terbukti kawasan ini pun banyak hal dia gagal untuk menyelesaikan perkhidmatan kepada rakyat. Walaupun di BK6 ini saja masalah yang berlaku. Masalah kemiskinan, masalah yang lain-lain, semuanya hanya dipolitikan saja. Oleh itu tuan-tuan dan puan-puan, saya pun tidak ada nak berkajak panjang. Marilah kita bersama-sama balik. Bersama-sama balik cukuplah. Yang sudah berlalu tetap berlalu. Orang kata barang yang lepas jangan dikenang. Kalau dulu British, orang kata mak boleh makan nasi pun orang marah dengan British kerana Jepun nak datang. Kerana Jepun bukan boleh nak sediakan nasi, malah nak sediakan apa lagi? Pulut, tambah lagi satu. Tetapi bila Jepun datang, nasi tak dapat, pulut tak dapat, ubi kayu yang dapat. Ubi kayu yang dapat. Kalau British ibarat kata bolehlah berjalan-jalan ke sana kemari atas sebab-sebab tertentu, tetapi bila Jepun datang, susah nak berjalan-jalan, penampau yang datang. Ini dia yang saya sebutkan tadi, ialah janji-janji yang telah dipun berikan kepada kita dalam manifesto pindah raya Pakatan Rakyat dulu. Seolah-olah janji itu macam bulan jatuh ke riba, tetapi malangnya bulan takkan jatuh-jatuh, riba tetap riba, bulan tetap bulan tak jatuh.
Nah, inilah dia. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, mari kita berbalik ke atas keinsafan dan kesedaran ini. Berbalik kepada itu, saya menyatakan kepada tuan-tuan yang saya sebutkan tadi, pada parti PKR, tak payahlah. Tak payah yang nak dimasuk-masuk ini. Cayalah cakap saya. Tepungkan terbaliklah kita. Kerana penasihat dia masalah tu. Negeri Selangor ni Tan Sri Khalid pun macam tu juga lah. Kadang-kadang bercerita ya, macam-macam lah bercerita. Tetapi bila sebut kita hutang dia 66.6 juta, dia tak jawab. Seorang menteri besar mana boleh mentafsir negara ada hutang 66.6 juta, bukan dia. Sikit tu, kalau RM66 tak apa, dalam saya RM1,500 boleh bayaran. Dia dah potong tu, ambil lah RM1,500 tu, apa yang hutang dia. Tapi 66.6 juta banyak. Bagaimana dia nak menyelesaikan masalah rakyat yang cerita politik betul. DAP pun lagi sama. Saya tengoklah DAP tu, tapi cakap jadi batu api ya. Dilagakan orang tu, dilagakan orang ni, dilagakan orang tu, dilagakan orang tu. Lepas tu dia goyang kaki berdodang sayang, aku telah berjaya melaga-lagakan orang ni, dan satu hari nanti aku akan berkuasa. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah satu perkara yang sangat bahaya. Sangat bahaya. Sangat bahaya. Negara kita ini, biarlah apapun jadi, untuk nak menjaga keamanan, kesejahteraan, perpaduan, tidak ada lain lagi parti selain daripada Barisan Nasional ini yang telah dimertabatkan daripada dulu hingga sekarang. Itu saja tu sebabnya. Yang amat berhormat Perdana Menteri hari ini, dia buat penjenamaan baru yang dipanggil Satu Malaysia. Dia lihat betul-betul rukun negara tu tadi dilihat dalam program Satu Malaysia ini. Nak memertabatkan kedaulatan undang-undang, kedaulatan raja, kedaulatan perpaduan kita semua dilihat dalam program Satu Malaysia ini. 5 prinsip rukun negara itu. Cuba dihurai, dibaca hari-hari, ditengok, diulas. Itulah dia Satu Malaysia yang akan diterapkan. Maka itu sebab saya sebutkan, tidak ada lain parti selain daripada Barisan Nasional ini yang boleh menjaga keperpaduan di antara kaum dalam negara kita. Percayalah kepada masyarakat India, percayalah kepada masyarakat Cina, apatah lagi orang Melayu. Apatah lagi orang Melayu ni yang menjadi tunggang kekuatan. Kalau orang Melayu tidak boleh bersatu padu, macam mana nak menyatukan orang lain? Macam mana nak menyatu padukan dan bersama duduk untuk membina negara ini? Sudah tentu tidak ada. Itu sebab marilah, ya, simbolik daripada back to school ini, kembali ke sekolah ini untuk anak-anak kita ini. Yang kita nak ialah melihat masa depan anak-anak kita ini. Melihat masa depan anak-anak kita ini supaya ia terjaga dan terbela. Merdeka 52 tahun, alhamdulillah, daripada sebuah istit kita bangun sebagai bandar. Hari ini kita boleh duduk dalam bandar. Kita dah tak ada lagi jenama-jenama orang Cina duduk dalam bandar, orang India duduk di istit, orang Melayu di kampung. Tetapi hari ini Melayu, India, Cina duduk dah dalam bandar dah sama-sama. Membangunkan kawasan kita, duduk bersatu padu macam ni, duduk ni satu bangsa puri ni, ada orang Melayu, ada orang Cina, ada orang India, dah bersahabat baik dah, bertoleransi antara satu dengan yang lain. Takkan kita nak gaduhkan antara mereka? Kita nak bangkitkan isu-isu perkawaman antara mereka sedangkan mereka sudah duduk berjiran? Ini kita tak mahu perkara ini timbul. Itulah dalam perjumpaan ini, saya harap tuan-tuan dan puan-puan mengerti arti yang tersurat dan tersirat. Dan saya harap kembalikan balik pilihan raya yang akan datang. Kita bercakap dengan kawan-kawan, bukan saja di kawasan kita, apatah lagi kawasan kita, Dun Seri Serdang ini harus dipertahankan supaya BN akan menang dalam pilihan raya yang akan datang. Dan kita beritahu kawan-kawan kita yang lain, seluruh negeri Selangor, mari balik untuk BN menang dalam pilihan raya akan datang di negeri Selangor, yang boleh membawa kebahagiaan rakyat di masa akan datang. Terima kasih saya ucapkan kepada semua jentera di sini.
dan tanya, saya nak umumkan bahawa dua cawangan yang baru itu, satu cawangan akan diketuai oleh Cik Azmi sebagai ketua penaja. Sila bangun Cik Azmi. Ini dia yang akan mengetahui satu cawangan, Cik Azmi. Dan cawangan yang kedua ialah Encik Azhar yang hari ini bangkit bersama-sama dengan kita untuk memimpin UMNO di cawangan ini. Sila Encik Azhar, mana dia? Dia pun dah pakai baju UMNO lambang Satu Malaysia. Dan kita ucap tahniah juga kepada Pak Ali yang telah menerajui lebih awal. Jangan Pak Ali. Ini cawangannya dah sah, dah disijil dan boleh mencuara agung. Tak lama lagi. Dan satu lagi, mana Encik Eddy kita? Cik Eddy, sini Cik Eddy. Ini pun dah lulus cawang ada dan boleh wadikan suara agung. Mari kita sama-sama bagi tepukan gemuruh kepada pemimpin-pemimpin kita seperti ini. Berjuang, tetap berjuang, dan kita selamatkan Selangor Darul Ihsan daripada kemelut politik mereka yang tidak bermaruah ini. Terima kasih banyak-banyak. Mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih yang berhormat Datuk Satin. Ucapan yang hebat daripada seorang pemimpin UMNO Puchong. Tuan-tuan dan puan, berikan satu lagi tepukan huru untuk yang berhormat Datuk Satin. Kita di sini yang seperti kita ketahui, yang berhormat Datuk Satin adalah timbalan Ketua Pembangkang Dewan Undangan Negeri Selangor. Marilah sama-sama kita berdoakan agar yang berhormat Datuk dapat menerajui menjadi ketua pembangkang dalam Dewan Undangan Negeri Selangor untuk menerajui Barisan Nasional memusnahkan Bahtera Pakatan Rakyat dan terusnya menerajui Kerajaan Negeri Selangor, insyaAllah. Tuan-tuan dan puan, saya juga ingin